Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak pada Rabu mengunjungi Bilik Gerakan Barisan Nasional bagi membantu calon pilihan raya kecil Sungai Kandis, Datuk Lokman Nur Adam. Najib tiba pada jam 8.40 pagi dan disambut lebih 100 penyokong termasuk Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Mohamad Hassan dan Timbalan Pengerusi Perhubungan UMNO Selangor, Datuk Mat Nazari Ahmad Dahlan serta Lokman. Beliau kemudian mengadakan kunjungan kasih ke 10 rumah penduduk di Kampung Sungai Kandis. Tak belum.